6. Kita maju tangan kambing dulu. Cross walk. 2, 3, 4. Kiri angkat 4 kali. Kanan angkat 4 kali. Pakai lutut. Dalam, luar. Dalam, luar. Dalam, luar. Dalam, luar. Kiri diangkat. Kanan diangkat sekali lagi. Lutut. Dalam, luar. Dalam, luar. Dalam, luar. Kiri angkat. Kanan angkat. Pakai tangan. 1, 2, 3, 4. Tangan depan samping lurus. X. Maju lagi. Crosswalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sekali lagi. X. Crosswalk. 2, 3, 4. Slow step. 1, 3, 4, 6, 7. Gantian putar ke kanan. 3, 4, 6, 7. Relax. Roll. 2, 3. Twist. Maju. 1, 3, 4. Mundur. Kiri maju. 3, 4. Mundur. Relax. Roll. 6, 7. Maju. Crosswalk. 1, 2, 3, 4. Mundur. Lurus sikunya. 5, 6. Lagi. And 2, 3, 4. Mundur. 3, 4, 6. Roll and clap. Side contact. 3, 4. Kiri. 7. And kanan hold. Kiri hold. Twist. 5, 6, 7. Windmill. 1, 3, 4, 6. Kiri up. 2, 3, 4, 6. Roll and flex. Crosswalk. 1, 2, 3, 4. Mundur. 1, 3, 4, 2, 3. Roll and flex. Side front leg. 3, 4, 6. Tangannya. Tahan tangan. And tahan kiri. Twist maju ke depan. Mundur. Kiri maju. Mundur. Arm twist. 2, 3, 4. Putar bahu. 6, 7. Relax. Roll. 2, 7. Crosswalk. 1, 2, 3, 4. Tangan lurus. 2, 3, 4, 5, 6. Stomp and step. 2, 3. Putar kanan. Kiri. And stop. And turn ke kiri. 6. Side contact. Kiri. And tangannya. Kanan kiri kanan hold. Kiri kanan kiri hold. Twist maju ke depan. 1, 3, 4, 6. Kiri depan. 1, 3, 4, 6. Roll and clap. Windmill. 1, 3, 4. Kiri up. 1, 3, 4. And side front leg. Kaki tangan sama. Hold kanan. And hold kiri. Hands and head. 3, and clap. 6, 7. Crosswalk. 2, 3, 4. Mundur. 1, 3, 4, 6. Hands and head. And kanan. Kiri up. 3, 4. Kiri. Heartbeat. And bahu buka. 7, kiri. Bahu buka. And flat. Bundet. Kiri up. Bundet. Stomp and turn. Putar kanan. Kiri stomp. Putar kiri. And relax. 2, 3.
dari bawah ke atas. Side contact.